mungkin dalam kalangan anda ada ramai yang mengidap tekanan darah tinggi, Betul. darah rendah ataupun sebenarnya anda ini seorang yang sihat mengamalkan gaya hidup sihat tapi mungkin anda tak tahu apakah simptom-simptom ataupun gejala bagi mereka yang mengidap tekanan darah tinggi ataupun rendah. Ya, kalau anda ada soalan atau apa-apa saja uh, pertanyaan mengenai darah ataupun tekanan darah ni anda boleh pergi mm -hmm. ke Facebook kami eh, MSH TV3 ataupun anda boleh call 03 7726 3. Sebab kita bersama dengan Dr. Muhammad Arif Fahmi Ahmad Zawawi Pakar Perubatan Keluarga Klinik Kesihatan Seksyen 15 Alam mm -hmm. Kementerian Kesihatan Malaysia Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Terima Hazeera. kasih kerana bersama kami di MSI pagi ini Baik, kita nak sentuh tentang kawal tekanan darah Pastinya sebelum tu kita nak Doktor terangkan terlebih dahulu. Bila sebut tentang tekanan darah ni, ramai yang beranggapan uh, ramai yang lebih mengetahui tentang darah tinggi, tekanan darah tinggi. Tapi mungkin doktor boleh jelaskan jenis-jenis tekanan darah sebenarnya. Okay, terima kasih uh, penerbit BMSR atas peluang yang diberikan. Yeah. Uh, kita biasanya bila kita cek tekanan darah ada dua bacaan yang diberikan. Mm -hmm. Satu bacaan di atas, mm. satu bacaan di bawah. Yang bacaan di atas tu merujuk kepada bacaan sistolik. Sistolik. Eh? Apabila darah mengepam mm -hmm. dan yang bawah itu diastolik. Jadi kebiasaannya tekanan darah yang normal adalah kurang daripada 120 dan 80. Yang bawah 80. 80 dan ke bawah. 80 hmm. ke bawah. Okey itu yang normal. Itu yang normal. Tapi uh, yang selalu kita kita contoh yang pergi jumpa doktor hmm. untuk makan ubat selalunya orang yang mempunyai tekanan darah tinggi. tinggi. Tapi dia ada satu Uh, tekanan lagi, tekanan darah rendah yang juga kita perlu ambil berat. Mm -hmm. Betul. Uh, dan uh, menurut perbincangan kita tadi, dia ada dua jenis juga. Mm -hmm. Tekanan darah biasa dan tekanan darah merah rendah. Yeah. Apa perbezaan? Dia, Jadi memang menjadi persoalan. Kebanyakan pesakit pun tanya, Doktor, tekanan darah, tekan darah saya rendah. Tapi kita kena jelaskan balik, apakah mm -hmm. dia merujuk kepada tekanan darah mm -hmm. ataupun uh, bacaan hemoglobin, darah merah. Okay. Yang juga boleh jadi rendah kalau yeah. masalah nutrisi ataupun thalassemia dan sebagainya lah. Tapi merujuk kepada uh, topik yang uh, saya nak kupas pada hari ini adalah okay. di bawah agenda nasional Malaysia Sehat mm -hmm. untuk uh, kita membuat uh, saringan kendiri untuk tekanan darah tinggi. Okey, bagaimana okay. untuk kita buat uh, saringan kendiri untuk tekanan darah tinggi itu? Adakah dengan kita pakai mesin? Mesin tu semua orang kena beli tu? tu? Uh, Soalan yang bagus, Sanziq. Yeah. Jadi, masa kita mengalami wabak Covid, setiap rumah ada uh, RTK, ada ujian saliva, setiap yeah. rumah ada uh, temperature scanner mm -hmm. dan setiap rumah ada boleh um, cek oksigen saturation. Yeah. Jadi, uh, saya rasa kita kena menuju ke arah itu mm -hmm. di mana setiap rumah perlu mempunyai alat untuk cek tekanan darah Baik. dan juga alat untuk cek uh, bacaan gula. Mm -hmm. Sebabnya tekanan darah ni dia akan naik dan turun banyak faktor yang uh, mempengaruhi bacaan mm -hmm. tekanan darah. Jadi untuk cek tekanan darah kita kena relax. Okay. 30 minit tu kita tak uh, kita dah bertenang, relax, mm -hmm. tak ada senaman, mm -hmm. tak ada minum kopi kita bertenang duduk saja selama 30 minit 30 minit 3 okay. baru kita cek. okey uh. itu dalam waktu keadaan bertenang untuk bertenang. kita dapatkan uh, apa dari segi uh, yang tepatlah yang tepat. dari segi hmm. baik uh, doktor kita nak sentuh juga bila sentuh tentang hidup lebih bermakna ini kan hmm. apa perkaitannya kalau kita nak lihat dari segi kawal tekanan darah ini ya yeah, uh... Hidup bermakna tu agak filosofikal kan. Mm -hmm. Jadi kalau saya boleh kongsikan dengan Haziq dan Rina, juga penonton di rumah, uh, seorang pesakit yang saya pernah jumpa. Mm -hmm. uh, lelaki berusia 52 tahun yeah. datang ke klinik bersama istrinya untuk penyakit um, buah pinggang, tahap keempat menuju ke tahap kelima. Jadi seperti biasa bila pesakit datang, kita jemput duduk, kita cuba untuk bina repo. Betul tapi pesakit tersebut tidak memberikan maklum balas yang kita expect yang normal hmm. beliau tak boleh bercakap dengan perkataan yang kita boleh fahami jadi saya tanya kepada isteri beliau. Yeah. Uh, rupanya uh, pesakit tersebut pernah ke hospital disebabkan tekanan darah tekanan darah terlalu tinggi mm -hmm. dan juga beliau mengalami perubahan sikap, mengal, mengalami perubahan tingkah laku. Okay. Disebabkan darah tinggi, disebabkan tekanan darah tinggi. Biasanya kita dengar serangan angin ahmar ataupun strok, kita akan lumpuh separuh badan. Mm -hmm. Tapi apa yang pesakit ini alami adalah vascular dementia. Vascular dementia adalah kenyanyukan yang berpunca daripada tekanan darah yang terlalu tinggi. Adakah itu, itu, itu salah itu. satu gejala ataupun simptomnya? Itu adalah gejala pada tahap akhir lah biasanya. Hmm. Kebiasaannya hmm. kalau teruk. seseorang itu um, dia nak tahu ap, ada masalah tekanan darah ataupun tidak, apa agaknya simptom awal yang boleh dikenal pasti? Kebanyakan kita ada simptom sebab itulah kita kena uh, buat seringkan diri di rumah, hmm. Check pada waktu pagi dan petang. Okay. Sekurang-kurangnya tujuh, tujuh hari punya bacaan hmm. supaya kita boleh dapat satu average, satu purata. Okey, hmm. faham. Tapi tadi doktor cakap... Hmm. Uh, faktor umur. Hmm. Umur, uh, kalau kita tengok zaman dulu mungkin uh, yang mungkin agak berumur, baru kita akan nampak banyak kes darah tinggi ini. Betul. Tapi zaman sekarang ni, Doktor, yeah. yang berumur 20-an, hmm. kan, 30, ramai yang ada penyakit darah tinggi ini sekarang, Doktor. So, mungkin antara faktor-faktornya, Doktor? Uh, ya Haziq, uh, sangat benar. Memang kita tengok senario di klinik pun ramai ibu-ibu mengandung yang masih lagi muda, hmm. individu yang berusia 20 tahun, 30 tahun, mempunyai darah tinggi. Ini banyak faktor lah. Antaranya adalah uh, pemakanan. pemakanan. Kita banyak terdedah kepada uh, proses food, ultra proses food. Makanan-makanan yang um, sejuk beku yang kita goreng, yang kita panaskan. Jadi um, saya rasa kita perlu beri keutamaan untuk menurunkan uh, pengambilan uh, garam dalam makanan kita mm -hmm. yeah. dan juga fokus kepada makanan-makanan yang uh, tinggi dengan serat mm -hmm. uh, buah-buahan dan juga sayur-sayuran dan target untuk uh, mengurangkan processed food dan juga uh, sugar sweetened beverage air manis air manis I mean oh, tapi yeah. adakah berat badan juga memainkan peranan? Ya. Yeah. Berat badan. Boleh? Dengan mengurangkan satu kilo berat badan, boleh menurunkan tekanan darah sebanyak satu hmm. juga Wow, jadi rupanya. kita boleh hmm. mengurangkan tekanan darah dengan mengurangkan berat badan. Okay. Okay. Baik, uh, sebenarnya kalau kita lihat di laman Facebook Malaysia hari ini banyak sangat persoalan banyak. dan uh, sebelum kita nak kongsikan uh, satu bingkisan ini saya nak minta izin penerbit untuk tanya soalan daripada uh, tetamu ataupun penonton kita di uh, Facebook, Facebook Malaysia hari ini. Uh, dia nak tahu Doktor, betul ke jika tidak konsisten ambil ubat darah tinggi boleh menyebabkan kegagalan buah pinggang? Ya. Yeah. Kegagalan buah pinggan tersebut berpunca daripada tekanan darah yang terlalu tinggi. Mm -hmm. Sebab ubat yang kita ambil itu, ada yang kita ambil sekali sehari, okay. ada yang kita ambil dua kali sehari, mm -hmm. ada yang tiga kali sehari. Kenapa? Kerana ubat tersebut hanya berfungsi okay. dalam masa tersebutlah 8 jam, 6 jam atau 4 jam sahaja. Okay. Jadi kalau kita ambil, tidak ambil, ambil, tidak ambil, tekanan darah tu akan shoot up, turun, shoot up, mm. turun. Jadi buah pinggan akan rosak.